Sama dengan ha, pada pagi ini, iaitu satu program yang disusun, yang dinamakan sebagai Sambutan Hari Hudurullah InsyaAllah yang akan disempurnakan di akhir nanti oleh Yang Amat Berhormat Ustaz Dato' Bentara Kanan, Menteri Besar Kelantan Jadi insyaAllah pada tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat untuk sama-sama ha, Kita berada di dalam majlis ilmu, ha, di dataran ilmu Kota Baru pada pagi ini mengalu-alukan kedatangan yaitulah uh, staf kepimpinan uh, kerajaan negeri Kelantan Yang Berhormat ahli-ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Kelantan Yang Berhormat ahli-ahli dewan undangan negeri dan ahli parlimen dan uh, semua staf kepimpinan dan seluruh rakyat negeri Kelantan ke sambutan Hari Hudurullah dan inilah tuan-tuan sekalian yaitulah uh, komitmen yang tidak pernah luntur daripada pihak kerajaan negeri Kelantan semenjak daripada dulu Zaman almarhum Tok Guru Aziz Sampailah pada hari ini zaman Datuk Ahmad Yaakob Betapa kita akan meneruskan usaha cita-cita kita Untuk melaksanakan syariat Allah Iaitulah hududullah Dan insyaAllah tuan-tuan dan yang dikasih sekalian Kita mulakan pada pagi ini Dan nama mengalu-alukan lagi kehadiran tuan-tuan dan puan-puan yang Baru saja tiba ke dataran ilmu Dan selepas kuliah Pagi ini akan disampaikan oleh Yang berhormat Datuk Haji Muhammad Nasruddin Kita akan bersambung dengan forum Sambutan Hari Hududullah Dan di akhirnya Iaitulah majlis perasmian Yang akan disempurnakan oleh Yang berhormat Ustaz Datuk Betarkan Kanan Haji Ahmad bin Yaakob Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian Tanpa melengahkan masa Marilah sama-sama kita menumpukan Kita fokuskan kepada Kuliah khas pagi Jumaat pada hari ini Sempena dengan sambutan Hari Hududullah Peringkat Negeri Kelantan yang akan disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Nasruddin bin Haji Daud Esko Kerajaan Negeri Kelantan Darun Naim. Kepada Yang Berhormat Datuk, majlis menjemput dan mempersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. ماكسيميا وهي اور يبر Mahukah kamu aku tunjukkan kepada kamu suatu perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu daripada adab seksa neraka yang tidak terperi sakitnya yaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya serta kamu berjuang membela dan menegakkan agama Allah dengan harta benda dan jiwa raga kamu Ya demikian itu adalah lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui Dengan itu Allah akan mengampungkan dosa-dosa kamu Dan memasukkan kamu ke dalam syurga Yang mengalir di bawahnya beberapa sungai serta menempatkan kamu di tempat-tempat tinggal yang baik di dalam syurga yang kekal. Itulah kemenangan yang besar. Dan ada lagi limpah kurnia yang lain yang kamu sukai, iaitu pertolongan dari Allah dan kemenangan yang hampir. Dan sampaikanlah berita yang mengembirakan itu kepada orang-orang yang beriman. Insya-Allah pada pagi ini kita akan menafsirkan ayat 10 sehingga ayat 13 dalam surah As-Saff suatu bentuk perniagaan yang menguntungkan yang tidak sedikit pun mendatangkan kerugian kepada kita yaitu kita beriman kepada Allah dan kita berjihad pada jalan Allah dengan harta benda dan jiwa raga kita Sebab turun ayat ini Sebab turun ayat 10 Surah Tussaf Ya ayuhalladina amanu Hal adullukum ala tijaratin Tunjikum min azabin alim Wahai orang-orang yang beriman Nuk ke kamu Aku nak tunjuk kepada kamu satu jenis perniagaan Yang boleh menyelamatkan diri kamu daripada azab neraka yang amat pedih Sebab turun ayat ini Ialah kerana Sahabat-sahabat Nabi SAW Mereka datang bertemu dengan Nabi SAW lalu mereka berkata "Kalau kami tahu a'mal ila Allah wa afdal" Kalaulah kami tahu apakah amalan yang paling Allah suka dan apakah amalan yang paling afdal maka kami akan buat dia pergi tanya Nabi Amalan yang Allah Ta'ala suka amalan apa Amalan yang paling afdal ni amalan apa Lalu Allah menurunkan ayat ini Ya ayyuhalladzina amanu Hal adullukum ala tijaratin Tunjikum min azabin ali Wahai orang-orang yang beriman Mahukah kamu Aku tunjukkan kepada kamu Satu jenis perniagaan yang boleh menyelamatkan diri kamu daripada azab yang pedih. Amalan yang paling baik ialah menega dengan cara Allah Ta'ala tunjuk. Apa maksud perniagaan di sini? At-tijaratuhuna al-amalus salih. Maksud perniagaan di sini ialah amal salih. Amal soleh ni ada ganjaran dia macam nego lah. Nego ni ada utuh dia. Tapi orang nego ni kadang-kadang utuh, kadang-kadang rugi. Kadang-kadang utuhnya banyak. Kadang-kadang utuhnya sikit je. Tambah-tambah loaning ni. Duit kita jatuh. Kena GST lagi. Lagi utuh tinggal sikit. Orang yang negara barang daripada Thailand umpamanya. Barang di sana. Oleh kerana duit kita jatuh. Kalau dulu barang kita boleh beli dengan harga RM50. RM50. Kalau dulu RM500. Learning tak sabar. Dalam RM10. Duit kita susuk nilai RM2.50. 2 ya setengah. Kalau tukar di sana jadi kurang. Kita ni 2 ya setengah dalam 10 rial. Arti dalam RM50 dah susuk nilai RM25. Jadi bila kita menegok kalau dulu utung kita agak besar, la ni kau sikit. Tu orang berniaga. Ada utung besar, ada utung kecil. Patu kena bayar GST lagi. Amalan yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini, peniagaan yang tidak rugi. Utungnya besar, ruginya tak ada. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin ali nak no, atau aku nak no, beritahu kepada kamu ajar kepada kamu satu jenis perniagaan ia menguntungkan yang tidak ada kerugian sekali-kali tak ugi dan boleh menyelamatkan diri kamu daripada azab Allah mahu atau tidak Apa dia jenis perniagaan itu? Tu'minu nabilah. Wa rasulih wa tujahidu sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Iaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya dan kamu berjihad. Pada jalan Allah dengan harta kamu dan jiwa raga kamu. Itu perniagaan yang menguntungkan dan tidak akan rugi sekali-kali beriman kepada Allah beriman kepada rasul kemudian berjihad dengan harta benda dan jiwa raga ini jenis perniagaan yang menguntung jadi alhamdulillah kita ni termasuk di kalangan orang yang beriman Disebut beriman kepada Allah Beriman kepada Rasul Sedangkan rukun iman ni Ada enam perkara Tapi Allah Ta'ala sebut dua Hani asah As Sebab tu bila kita nak jadi orang Islam Orang yang beriman Kita dituntut Melafazkan Dua kalimah syahadah Yang mengakui ketuhanan Allah dan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal air itu masuk bawah tu. Ha, tidak kata rukun iman ni dua perkara tidak. Ha, ini hak pokok. Jadi Allah Taala sebut hak pokok. Tu minu Kamu beriman dengan Allah. Wa rasulih. beriman dengan rasul. Wa tujahidu sabilillah dan kamu berjihad pada jalan Allah berjuang Islam ada orang yang tapi tak siap berjuang tak kena tu Ah ha, ni jelas Allah Taala sebut beriman patut kena berjuang wa tujahidu nafi sabilillah ulama membahagikan jihad ni ada dua ni hafsa walaupun ada setengah ulama dia bagi banyak lagi kira hafsa hafsa jihad ni dua Wal jihadu naw'an. Jihad ni ada dua jenis. Yang pertama jihadun nafsi, yang kedua jihadul adui. Jihad menentang hawa nafsu, yang kedua jihad menentang musuh. Ah, besar bagi dua. Kalau nak kecil lagi, jihad menentang hawa nafsu, jihad menentang syaitan, jihad menentang orang zalim menentang orang fasik menentang orang kafir ah ha, tu halus tapi secara umumnya jihad ni dua jihadun nafsi dan jihadul aduwi jihad menentang hawa nafsu kita kena tundukkan hawa nafsu kita supaya hawa nafsu kita ni ikut ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu tidak beriman seseorang kamu dengan iman yang sempurna sehinggalah hawa nafsu dia pun kena ikut ajaran yang aku bawa kata nabi sallallahu alaihi wasallam nafsu pun kena ikut ajaran nabi usah ke hak lain keinginan nafsu kita pun kena ikut ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru kita dianggap benar-benar beriman baru iman kita benar-benar sempurna yang kedua jihadul adu jihad menentang musuh musuh kepada Islam ni banyak syaitan pun musuh orang zalim pun musuh orang kafir pun musuh Orang kabe musuh. Dari ini kita tengok musuh-musuh ni sedang kepung umat Islam dari semua sudut. Jadi kalau kita tak berjihad, umat Islam akan menjadi umat yang tertindas. Ditindas. Bahkan ditindas dalam negara sendiri. Dalam tanah air sendiri Tengok apa yang berlaku Di Myanmar Etnik Rohingya Ditindak, dibunuh, disemelih Bahkan lebih teruk, semelih Dia lapar, lapar Apa yang berlaku di Palestine Umat Islam ditembak, dibunuh, diseksa. Dinafikan hak. Siapa kepada satu peringkat musuh Islam. Berani istihar Baitul Maqdis. Sebagai ibu negara Israel. Negara haram Israel. Siapa tak tahu? Mereka berani buat. Sebab mereka telah berjaya menghancurkan kekuatan umat Islam bila umat Islam meninggalkan jihad fi sabilillah. Bila umat Islam meninggalkan ajaran Islam. Bila umat Islam meninggalkan kekuatan Islam Yusiku an tatadaa alaikumul umam kama tatada'al akalatu ila qas'atiha Hampir tiba masanya kamu umat Islam akan dikumuni oleh musuh musuh terkekal nabi sebut sebagaimana budak-budak lapar terkekal kepada makanan Orang lapar bila jumpa makanan terkekal Lalu sahabat bertanya Amin killatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah Adakah kerana bilangan kami sikit pada waktu itu? Rasulullah jawab tidak Bal innakum kathir Walakinnakum wusa'un kawusa'isai Bilangan kamu ramah Tapi ramah sebuah buih laut Banyak sebab buih laut Buih laut Timbung-timbung Tak ada kekuatan Wala yanzi'anna Allahu min kulubi a'daikumul mahabata minkum Allah akan cabut perasaan gerung musuh kepada kamu. Musuh tak gerung wala yaqdhibanna fi qulubikumul wahna dan Allah Taala capok dalam hati kamu penyakit wahan dan bila Rasulullah ditanya wamal wahnu ya Rasulullah apakah dia yang dikatakan wahan itu ya Rasulullah Rasulullah bersabda hubbud dunya wa karahiyatul maut penyakit kasih pada dunia benci pada mati sayang pada dunia nak dunia dunia fikir dunia halah haran tak kira inilah yang berlaku hari ini harta-harta rakyat diselewengkan tanpa segan silu tanpa rasa takut kepada Allah dan tanpa rasa takut pada undang-undang yang ada pun tak takut juga kau Tuhan tak takut kau undang-undang tak takut kita dikejutkan dengan berita beberapa luk tanah felda di Kuala Lumpur jalan semarak Kuala Lumpur ibu negara bukan dalam hutan yang nilainya 270 juta saya rasa lebih lagi tu dia sebut pasal mula-mula 250 juta lepas tu 270 lepas tu pula kenyataan kalau felda nak dapat balik Felda kena bayar Kena belanja 2 bilion Baru dapat balik harta tu Boleh hilang Bukan piti sekali hilang ni Tak ada apa-apa Tak ada rasa apa Tak ada rasa apa Tuan-tuan siapa tak ada tu dunia Tak kira halal wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil sedekah Allah taala sebut dalam Quran wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil jangan kamu makan harta sesama kamu dengan cara yang batil jangan makan harta orang secara yang batil tetapi Allah Taala sebut kalau kita terjemah harfiah wala taqulu amwalakum jangan memakan harta kamu dengan cara yang batil Maksud ayat ni jangan makan harta orang lain dengan cara yang batil. Tapi Allah Taala sebut jangan mu makan harta mu dengan cara yang batil. Kerana dalam Islam harta orang kita kena hormat, kena jaga supaya jaga harta kita sendiri. Kita makan harta orang cara haram supaya kita membiarkan harta kita sendiri dimakan secara yang batil, secara yang haram. Kerana orang mukmin al mukmin kal jasadil wahid. Nabi sebut orang mukmin sebuah satu jasa. Sebuah satu jasa. Kita berasa kita makan hak orang, orang. Curi hak orang, orang. Tipu hak orang. Tak, tu kata. Sebuah mu tipu hak Coba perhati bahasa Quran. Balaratul Quran. Wala talmizu ampusakum. Jangan kamu mencaci diri kamu. Ada orang caci diri sendiri? Tak. Maksud ayat jangan caci orang. Sebab bila mu caci orang, sebab mu caci kamu sendiri. Sebab mukmin ni saudara. Al mukmin kal jasadil wahid, bukan setakat saudara. Orang, -orang mukmin sebab satu jasa. Kita tengok orang sebab tengok kita. Kita kata kau orang sebab kata kita. Kita curi harta orang sebab curi harta kita. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan harta kamu secara kamu secara batil. Sesama kamu secara batil. Arti jangan makan harta orang secara batil sebab makan harta orang sebab makan harta mu maka sendiri. Mukan nak harta orang sebab kan harta mu sendiri. Tapi orang yang tak ikut Islam ni boleh buat belaka. Boleh tukar nama. Mudah-mudah. Nak siasat benda ni bukan payah. Carilah siapa dia je sain. Siapa dia je sain. Tukar nama. Siapa dia je terima. Bukan payah sangat. Tak payah tubuh Surah Anjaya diraja. Ni ada orang nak suruh tubuh. Sulan Jaya sasatan di raja. Bagi seni je. Ya. Orang kapung pergi cari di pejabat tanah. Nama ni nama siapa? Asa. Hak Felda. Baik siapa dia? Jo tolak. Tolak siapa? Siapa dia saksi? Tukar bila? Bukan payah. Nak payah nak cari bagi lagu tu. Kalau bagi lagu tu tu eh lesa turunlah biar orang lain pula mengata. Biar orang reti Islam pula. Sebab tu rasuah diharamkan dalam Islam. Ini rasuah. Nabi sebut ada hadis, ar-rashi wal murtashi finna. Orang yang beri rasuah dengan terima rasuah masuk neraka belaka. La'anallahu ar-rashi wal murtashi war ra'is. Allah Ta'ala la'na orang yang beri rasuah, orang yang menerima rasuah, dia orang tengah warais ai alwasiq bainahuma orang yang menjadi orang tengah di antara pemberi rasuah dan penerima rasuah disebut arrais juga dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak hidup atas dunia selama-mana makan harta tak betul Nabi sebut kullu lahmin min haramin fannaru aula bi. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram neraka lebih utama bagi. Neraka duk tunggu. Jadi sebab tu kita kena berjihad. Kembali kepada Islam semula. Islam suruh berjihad. Bila tak ada kerajaan Islam, tak ada khilafah Islamiah, orang berani buat laku. فاتو نبي سبوك دلام حدي لتنقضن عرى الاسلام عروه عروه فكلما انتقضت عروه تشبث الناس بالتي تليها فاولهن نقدا الحكم واخرهن الصلاه Sesungguhnya ikatan Islam itu akan terbuka satu demi satu Ikatan Islam itu akan terurai satu demi satu Ini hadis saya La ural islami urwatan urwatan Sesungguhnya ikatan Islam itu akan terurai satu demi satu Fa kullaman taqadat urwatun Tiap-tiap kali satu ikatan itu terurai dan terbuka. Tashabbasan nasu billati taliha. Manusia akan berpegang dengan ikatan yang seterusnya. Terbuka ni pegang dengan orang lain pula. Buka pegang dengan orang lain pula. Nabi sebut fa awwaluhunna naqdan al-hukm. Ikatan Islam mula-mula sekali terbuka ialah soal perundangan Islam. Oh ni mula-mula. Oh kita tinggal perundangan Islam. Al hukmu mana al qada? Ay adabul hukmi bi syar'illah. Tidak melaksanakan undang-undang Islam. Menolak undang-undang Islam. Inilah ikatan yang paling awal sekali terbuka Nabi sebut ialah tidak melaksanakan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Bila khilafah Islamiah tak ada, Negara-negara yang diperantah oleh orang Islam sendiri menolak syariat Islam termasuklah hudud. Ini ikatan mula-mula sekali. Kalau kita baca sejarah. Di Kelantan ini. Zaman pemerintahan Sultan Mansur. Zaman pemerintahan Sultan Mansur di Kelantan. Masjid Kapusiri itu tukar nama Masjid Sultan Mansur, Sultan Mansur tu. Nak suruh ingat semula. Sejarah majlis tu nama nak suruh ingat sejarah. Tu Sultan Mansur. Zaman pemerintahan Sultan Mansur dilaksanakan undang-undang syariah, syariat Islam di Kelantan. Termasuklah cara berpakaian secara Islam diperkenalkan di Kelantan. orang Islam wajib tutup aurat wajib dah zaman Sultan Mansur lah diperkenalkan baju kurung untuk orang perempuan dulu tak ada baju kurung ni cuma khas jaru. baju kurung ni zaman Sultan Mansur dia pun wajib rakyat Kelantan kena pakai baju kurung pakai baju kurung patu pakai kain kelubung sebab zaman dulu orang lelaki Kilah rusuk Orang buat kembali katung. Biasa kita kita ke orang kembali katung, duduk mandi tepi tangga. Sana. Hak pernah lagi bila orang jual ikan kan, dia buh pitih ni dalam ni, dia buh pitih dalam. Ni orang yang sah tua sikit dia tengoklah. Sana. Bila mari orang jual ikan, dia bayar ikan ni dia ambil pitih kat dalam ni ni. Ah dalam dia kembali katung ambil bayar. Ini sungguh ni. Ni orang tua tahu lah. Jadi sultan masuk puajik. Puajik kena pakai baju kurung, kena kelubo. Orang lelaki kena pakai baju teluk belanga. Tak boleh dah kilas rusuk, pusat jelul luar tak boleh. Kalau ada yang engkau, di diperintah pengawal-pengawal menjaga di simpan-simpan jalan masuk ke bandar kota baru. Kalau ada orang yang tak tutup aurat, pengawal ni akan pegang, dia cak dengan belakang, cak hitam belakang belakang wak gala perahu orang tepi patah tahu lah Ah, ha, dia pekat macam tar tu kayu-kayu orang wak papai perahu tu dia buah belakang tengah ha, Ah, dia bawa sob ledi pengawal keselamatan bawa sob ledi pegat patut cap biar jadi gagal hitam lepas dia lepas klik ni orang panggil hukum takzir hukum takzir ni ada dah ni dah dulu bila penjajah datang Penjajah tukar undang-undang Islam dengan undang-undang Barat. Dan kita merdeka ni lama dah. Maka kita kena kembali ke semula ikatan Islam. Iaitu kembali kepada syariat Islam semula. Dan inilah yang dibuat oleh kerajaan negeri Kelantan. Tidak dibuat oleh kerajaan-kerajaan negeri lain. Bila kita mengatakan tahun selap tiga, kita luluskan konon jenayah syariah dua untuk mengembalikan ikatan yang dirombak. La tunqadanna ural Islam urwatan urwatan. Fa kullama taqadat urwatun tashabbasan nasu billati taliha fa awwaluhunna naqdan al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Sesungguhnya ikatan Islam itu akan terbuka satu demi satu. Apabila satu ikatan terbuka Manusia akan bergantung dengan ikatan yang keseterusnya Ikatan Islam yang paling awal terbuka Ialah Al-Hukmu Soal ah hukum Islam Syariat Islam Perundangan Islam Hak ni hak mula-mula sekali Yang dirungkai oleh musuh Islam Ini kita kena faham Jadi patut kita kita orang Islam berkewajipan berjihad untuk mengembalikan syariat Islam di tempat yang asal. Dan ini yang dilakukan oleh orang Kelantan. Dan inilah yang dilakukan oleh kerajaan negeri Kelantan. Oh ni. Ni hari ni ni kita sambutan hududullah. Nak ingat semula ni, kita nak kita ikat mula. Kita ikat ni pun orang rombak ni, orang rombak. Kita ikat orang rombak, kita ikat orang rombak. Kita nak petah ikatan ni lah. Hak teramak kita mari ikat. Kita nak petah orang ni. Ni siapa sahabat pecah dengan di EP berapa ni. Nak petah tak sebuah ramak ni. Di EP nak ramak ni. Ada orang kita. Tiba-tiba. Boleh pergi lopak sekali dengan di EP. Hak nak ramak ni ikat. Dulu dia sama-sama ikat. Lepas ni dia nak ramak. Atau duduk sekali dengan orang. Hak nak ramak. Tak pernah. Ha, sebab tu. Allah Ta'ala larai kita Duk ramuk benda orang pita Orang pita ramuk, pita ramuk Kan kita dengar acak kali dah Perman Allah Ta'ala Wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di kuwatin angkasa Jangan kamu jadi seperti perempuan gila Yang ramuk tali Yang dia pita Menih yang dia pita Kemah Adik pagi Adik petai dia ramuk Ni duk main pita ramuk Pita ramuk Pita ramuk Tak kira kuana lah Kita Lama dah kita jatuh pemimpin hak kena ke Islam ni. Bila jatuh kita pula nak tolak naik bola. Eh, penak kejadian ni. 22 tahun kita duk raik turun, raik turun. Dan nah, ni, apabila ah, jatuh kita nak tolak ke atas pula. Jangan tu orang lagu ni ni, orang ni kena cek semula tu ni. ni. Allah Taala sebut jangan jadi lagu tu. Hak buih amaran pada Kelantan Kalau buat uduk Kajian pusat akan apik Tidak akan Hak ni lah Hak orang nak naik lah ni semula Hak tarik royalty menu, Hak ni juga Hak ikat orang masuk ala ASA Hak ni juga Hak berlaku peristiwa Mali Bunuh Orang mengajak agama, Hak ni juga Zaman dia jadi pemimpin lah. Bila jatuh Kita pula nak akak Haa ni lah calon Perdana Menteri kita ada juga orang boleh terima Subhanallah Jangan rombok ngikat Jangan Duk main kita ikat dia mau rombok Kali ikat sekali rombok kali Kita kena istiqamah dengan Islam Fa awaluhunna naqdan al Ikatan Islam yang pertama yang terbuka ialah undang-undang Islam. Kebanyakan negara-negara umat Islam tidak melaksanakan undang-undang Islam. Kita kelatap tahan ni, tahan ni. Kita berjuang ni, kita tahan ni. Kita berusaha. Kita lulus dah dalam dewan negeri. Kita buat pindahan dah. Ada sekata Kita usaha ada Buat terlekat lagi lah ni Buat terlekat lagi Tapi kita tak undur Terlekat pun Kita tak undur Kita tak undur Bukan salah kita Wa akhiruhunna As-salah Ikatan Islam yang paling akhir terbuka Ialah ikatan semaya As-salah semaya pun kita tinggal juga Lama ke tak semayah? Fakhalafa min ba'dihim Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salah Ada gulungan yang adha'u salah Yang main-main dengan semaya Mencuaikan semaya Tak semaya Semaya akhir waktu Semaya tak sempurna Tak semaya langsung wattaba'u syahawat turu air awal nafsu fa sa'u fa yalqauna ghayya orang ni akan masuk neraka kalau ada usaha nak anak-anak kita lekak semaya semaya di mu'ah ah. ada orang yang menentang usaha ni kita kelantai alhamdulillah Waktu sekolah Sekolah kerajaan negeri ni kita lewat Balik dua setengah Pasal apa? Nak suruh semayang jemaah Di sekolah dulu Tidak sebab dulu Balik awal Patung tu ngubah apa? Papa tak semaya Ngaji sekolah harap dah Ni kita lewat Kelip pukul dua setengah Masuk waktu Zohor Semaya Zohor dulu Semayang jemaah Di sekolah ada masjid Ada surat Bila pegawai pendidikan daerah Kuantan Mengarahkan pelajar-pelajar Supaya jemaah oh. Ada seorang Dia ni banyak parti dah dia masuk Renuh jadi menteri Lah ni jadi DAP Dia kata apa yang dilakukan oleh pegawai pendidikan Daerah Kuantan Suruh pelajar-pelajar semayang jemaah. Oh, ini adalah kerja bodoh. Orang Islam tu boleh kacak kerja bodoh dia tu. Ni, bekas ahli parlimen Kota Baru ni kacak begini, Bekas. Dia tak kerja bodoh. Amo suruh tanya, kerja bodoh ke kau, kau dia yang bodoh? Orang semayam, jemaah ni bukan kerja bodoh. Orang yang kritik, orang semayam jemaah, itulah orang yang bodoh. As-salatu imaduddin Faman aqamaha faqad din Waman tarakaha faqad din Semaya ni tiada ugamu Nabi sebut Siapa yang mendirikan semaya dia menegakkan ugamu Siapa yang meninggalkan semaya Dia telah meruntuhkan ugamu Inilah orang yang meruntuhkan ugamu Orang semaya pun kita marah Ini orang perutuh ugamu jadi kita nak suruh mengikat Islam hak terbuka tu kita nak ikat semula. Dan kalau tak terbuka lagi kita nak kemas supaya jangan jadi terbuka. Ha ini usaha yang kita lakukan. Sebab tu kita kena berjihad. Wa tujahidu fi sabilillah. Dan kamu berjihad pada jalan Allah bi amwalikum wa anfusikum dengan harta benda kamu dan jiwa raga kamu. Jadi ini yang kita lakukan. Inilah bentuk perniagaan yang menguntungkan. Apa dia? Nau'ul tijarah yang Allah Taala ajar. Yang menguntungkan, yang tidak rugi, yang boleh menyelamatkan diri kita daripada azab Allah. Kita akan dimasukkan ke dalam syurga iaitu al-jam'u bainal iman wal jihad kita gabung di antara iman dengan jihad ha iman dengan jihad jangan beri iman saja tak jihad tak jual tak jadi kena beri iman dan ya, kena jual Islam inilah yang dilakukan oleh kita zalikum khairul lakum itu lebih baik bagi kamu. In kuntum ta'lamun kalau kamu mengerti. Ai zalikal mazkur min al iman wal jihad khairul lakum wa afdalu min amwalikum wa amkusikum wa min tijarati dunya wal ihtimam biha wahdaha In min ahli ilmi wal wa'yi lil mustaqbal. Maksudnya yang demikian itu yang tersebut itu yaitu iman dan jihad itu lebih baik bagi kamu lebih afdal bagi kamu berbanding dengan harta kamu dan jiwa kamu itu yang lebih baik dan ianya lebih baik daripada perniagaan dunia semata-mata. Niaga lagu ni lebih baik Allah Taala aja. Niaga perniagaan iman dan amal. Iman dan jihad. Ni jenis perniagaan lagu ni. Perniagaan yang menguntungkan. Perniagaan yang memberi keuntungan kepada kita bukan saja di dunia tetapi di akhirat masa akan datang aini yang menguntungkan kepada kita. Yaghfir lakum dhunubakum. Bila kita beriman, kita berjihad, yaghfir lakum dhunubakum. Allah Taala akan mengampunkan dosa-dosa kamu. Tuah ya dan janji tu akan kepada dosa kita. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar dan Allah akan memasukkan kamu ke taman-taman syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Wa masakin tayyibah dan akan menempatkan kamu di tempat tinggal yang baik fi jannati adnin dalam syurga yang kekal abadi. Zalikal fawzul azim Itulah dia kemenangan yang besar Wa ukhura tuhibbunaha Dan ada lagi limpah kurnia lain Yang kamu sukai Tadi janji surga Ada lagi yang kamu suka Gapa dia? Nasrum minallah Pertolongan daripada Allah Wafathum qarib Dan juga kemenangan yang dekat jadi Allah Taala dia sebut balasan akhirat dulu kerana akhirat lebih baik daripada dunia. Setelah Allah Taala sebut balasan syurga, baru Allah Taala sebut ada lagi yang kamu suka. Kalau kamu beriman, kalau kamu berjihad, aku akan kurniakan kepada kamu kurniaan yang kamu suka, apa dia? Nasrumin Allah wa fathun qarib. Pertolongan daripada Allah dan kemenangan yang dekat. Dekat Tak jauh dekat Dekat mana kemenangan atas dunia lagi Oh akhirat tu akhirat Kemenangan yang dekat Jadi kita dekat tu Tak sebab bimbel tu Tak sebab Walaupun Kita tengok Dua puak ni Kita kata ramah pengikut Ni ramah puak Kita Islam ni tak apa ramah Tapi tak apa kita ramai juga Allah Ta'ala tunjuk dah Rom lawan dengan Parsi Hak benarnya Islam Rom dengan Parsi kuasa besar Tapi akhirnya Ia ya, ia, ya ia Ialah Islam Islam boleh menundukkan Rom dan Parsi Dalam negara kita pun Biar bertembung Puak-puak geruk besar ni Hak benarnya Islam insyaAllah Intan surullah Yang surkum kalau mu tolong agama Allah, Allah Taala akan tolong kamu. Ini janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala, "Wa basyiril mu'minin", dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Itulah khabar gembira. Di akhirat kita diberikan ganjaran yang terlalu besar iaitu syurga. Di dunia kita akan diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azhim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويدافع عنه يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دنا الا قضيته ولا مسلم الا ولا بنت الا شفيته ولا ميت الا رحمته ولا بلاء الا رفعته ولا حاجه من حوائج الدنيا ولا اخره الا لك ويسرتها يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم على المرسلين والحمد لله رب العالمين